Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke kelas Bahasa Melayu Cikgu kali ini. Baiklah, hari ini Cikgu nak ajar mata pelajaran Bahasa Melayu dalam aspek tata bahasa. Okey, kamu boleh buka buku teks halaman 120. Tajuk kita hari ini ialah nad berpenunjuk. Tahu tak apa tu nad berpenunjuk? Nad berpenunjuk, biasanya kita pasang nad berpenunjuk ni pada tayar basikal. Nad berpenunjuk ni bahagian bawah ni, nampak tak yang cikgu bulatkan? Nampak eh? Ini ialah nad berpenunjuk. Nad berpenunjuk ni kita akan pasang pada tayar basikal kita supaya kita lebih mudah mengetahui basikal kita, tayar basikal kita tu ada angin ke tak ada angin dah. Okey, kamu tengok nad berpenunjuk. Tak nampak pada gambar cikgu, boleh tengok dalam buku teks eh. Warna pertama, tengok ayat yang nombor 5 ni eh. Nad berpenunjuk ini mempunyai 3 warna. Hijau menunjukkan tekanan angin mencukupi. Bagus. Warna kedua ialah warna kuning. Okay, kita pasang kat mana tau? Kamu nampak tak tayar basikal ni? Okey, kita pasang dekat tempat masuk angin ni. Ni dekat bahagian cikgu bulat ni, nampak tak? Kita pasang dekat situ, baru kita tutup yang penutup dia tu. Kamu nak masukkan angin dalam basikal kan ada penutup. Perasan tak? Ni kena pusing tu. Perasan. Sebelum masuk penutup tu, kita akan letak nad berpenunjuk dekat situ. Barulah kita tutupkan lubang angin tu. Apabila dia menunjukkan warna hijau, maksudnya angin tayar kita tu masih penuh. Masih cukup. Apabila sudah bertukar warna kuning, okey, dia termasuk ke dalam sikit. Warna hijau tu hilang. Yang ada sekarang warna merah dengan warna kuning. Bila sampai warna kuning, bermaksud tayar basikal kita tu sudah mengalami kurang tekanan angin. Faham eh? Dan apabila warna kuning dan warna hijau hilang, termasuk ke dalam lagi. Yang ada sekarang warna merah. Nampak warna merah je ni. Nampak warna merah ni je. Bermaksud tayar basikal kita tu dah tak ada angin. Kena pergi masukkan angin. Okey, baik. Hari ni cikgu nak ajar tentang, kamu tengok aktiviti kita bawah ni dalam buku teks. Merenaku gambar dan membina ayat aktif. Okey, kita akan belajar ayat aktif hari ini. Ingat tak lagi apa itu ayat aktif? Cikgu dah ajar masa darjah 3. Lagi tumpuan eh, cikgu akan ajar ayat aktif dulu hari ini. Apa itu ayat aktif? Ayat aktif ialah ayat yang mengandungi kata kerja. Allah kata kerja pula. Apa tu kata kerja? Makan. Makan. Lagi? Minum. Minum. Lagi? Berlari. Berlari. Pandai. Kata kerja ni bersenang. Kata kerja ni ialah perbuatan kita lah. Betul tak? Macam cikgu selalu cakap dalam kelas. Dalam kelas kan selalu cikgu minta contoh kata kerja kan. Awak bagi macam-macam. Berlari, makan, belajar pun kata kerja. Mengajar pun kata kerja. Betul tak? Okey, ingat tau ayat aktif dia ada kata kerja yang mengutamakan subjek asal sebagai unsur yang diterangkan. Aduh, peninglah cikgu. Apa maksud cikgu ni? Ayat aktif terbahagi kepada dua. Yang pertama ialah ayat aktif transitif dan yang kedua ialah ayat aktif tak transitif. Kata kerja yang kita nak guna nanti boleh ada imbuhan men. Sama ada me ke, mem ataupun men ataupun meng ataupun M-E-N-Y tu ataupun ber diakhiri dengan imbuhan akhiran kan ataupun i. Kalau tak ada pun boleh, ada pun boleh. Okey, baik. Kita akan tengok ayat aktif transitif dulu. Yang tak ada perkataan tak tadi eh. Mengandungi kata kerja transitif perlu diikuti oleh objek. Tengok eh. Aktif transitif yang tak ada perkataan tak tu, dia mesti ada kata kerja transitif dan mesti diikuti dengan objek. Okey, apa maksud cikgu? Mari kita tengok contoh. Okey, contoh ni. Sajidah membeli buah-buahan. Bila tengok contoh ni, kejap lagi baru awak faham apa yang cikgu maksudkan dengan ayat aktif transitif. Okey, Sajidah. Nampak warna merah ni? Sajidah ni ialah? Nama orang. Membeli kata kerja. Kata kerja. Cikgu guna imbuhan apa? Mem. Mem, pandai. Mem ni imbuhan apa?
Awalan. Awalan. Pandai. Awalan mem. Okey, dan buah durian ni ialah apa? Objek. Objek. Pandai. Objek. Betul ke tak? Mari kita tengok sama-sama. Sajidah ialah subjek. Subjek tu nama orang lah. Okey? Kalau tak nama orang pun, contoh awak boleh guna dua orang murid, dia. Itu pun subjek. Membeli ialah kata kerja transitif dan buah durian ialah objek. Baik. Ayat aktif transitif memang kena ada objek di bahagian belakang. Kalaulah cikgu tak ada buah durian ni, Sajidah membeli. Lepas tu cikgu letak tanda nokta. Kita pun tertanya-tanya, Sajidah beli apa? Betul tak? Betul. Ha, sebab itulah ayat aktif transitif mesti ada objek dekat belakang dia. Kalau tak ada objek dekat belakang, dia membuatkan orang yang mendengar ayat tu tertanya-tanya. Baik, ini contoh yang pertama. Tapi dah nampak sikit kan? Ayat aktif transitif, dia ada subjek, dia ada kata kerja dan dia ada objek. Dia tak boleh tak ada objek. Kalau tak ada objek, kita tak akan faham ayat ni. Apa orang tu nak sebenarnya? Okey, ini ayat aktif transitif. Ini contoh pertama. Okey, cikgu bagi contoh yang kedua. Jannah. Jannah ialah? Kata nama. Kata nama. Jannah ialah subjek. Mengarang ialah kata kerja? Transitif. Dia ada objek belakang ni. Dan buku itu ialah? Objek. Pandai. Jadi ayat ini ialah ayat aktif transitif. Okey, boleh faham? Ayat aktif transitif kena ada objek selepas kata kerja. Tengok, tadi cikgu kata dah. Tadi kita guna Sajidah. Memang kita tahulah Sajidah tu nama orang. Jannah pun kita tahu memang nama orang. Tapi sekarang cikgu guna dia. D-I-A, bukan D-H-I-A eh. Okey, eh? Dalam bahagian subjek ni, kita tetap boleh guna kata ganti diri. Tak kisah nak guna kata ganti diri pertama boleh, kedua boleh, ketiga pun boleh. Tapi kali ini cikgu guna yang ketiga. Okey, boleh faham tak ni setakat ni? Boleh. Okey? Boleh. Okey, subjek cikgu ialah dia sekarang. Okey, sekarang ini ialah kata kerja transitif. Dan saya di belakang tu ialah? Objek. Objek. Ha, dia tak fungsi sebagai subjek dah. Melainkan kalau dia duduk di depan. Saya memanggil dia. Barulah tertukar pula. Kalau cikgu buat ayat, saya memanggil dia, saya ialah subjek, dia pula ialah objek. Faham tak setakat ni? Faham. Okey, cikgu nak masuk ke ayat aktif tak transitif. Kita tengok maksud dulu. Kalau ayat aktif transitif tadi, dia diikuti oleh kata kerja transitif. Tapi kalau ayat aktif tak transitif, okey, perkataan tak ni, tengok perkataan tak ni penting ni. Perkataan tak eh, dia mesti diikuti oleh kata kerja tak transitif. Boleh faham tak? Dan tidak diikuti oleh objek. Kalau tadi mesti ada objek, tapi kalau ayat aktif tak transitif, tak payah masukkan objek. Okey, kita tengok contoh. Dia menangis. Dia lagi. Bukan D-H-I-A eh. D-I-A. Okey. Dia menangis. Dia ialah objek. Menangis ialah? Pandai. Okey. Kenapa cikgu terus nokta? Kenapa cikgu tak masukkan objek? Sebab tak. Sebab tak boleh ada objek. Ya, sebab tak perlu objek pun kita dah faham. Betul tak? Dia menangis. Maksudnya dia tengah buat apa tu? Menangis. Ah, tengah menangis. Kalau cikgu cakap, dia berlari. Kamu tahu tak macam mana keadaan dia sekarang? Dia tengah? Tengah berlari. Kita boleh faham. Okey, walaupun cikgu tak masuk ke objek, kita boleh faham dah benda tu. Dia menangis, kita boleh bayang. Air mata tengah mencurah-curah jatuh. Okey, boleh faham kan? Jadi, itu ialah ayat aktif tak transitif. Okey, ayat aktif tak transitif boleh datang dengan dua keadaan. Ini keadaan yang pertama. Dia menangis je. Tak ada ayat lain dah. Ayat ni ayat pendek. Ayat mudah. Dalam situasi yang kedua, dia datang macam ni ayat dia. Dia menangis sepanjang hari. Masih ayat aktif tak transitif. Cikgu nak tanya, yang cikgu tulis warna biru ni, adakah ini objek? Tak. Tak. Pasti. Tak payah takut. Tak payah takut. Cikgu tak boleh marah pun. Jauh ni lah. Nak cubit pun tak dapat ni. Ha, cuba je. Teka je. Sepanjang hari tu, adakah ianya objek? Tak.
Tak. Ui, kuat suara Iksan. Lama tak dengar. Okey, betul. Sepanjang hari bukan objek. Sepanjang hari ialah keterangan. Ingat tak cikgu ajar awak bina ayat? Keterangan ada tiga. Apa? Yang pertama, keterangan ada tiga anak-anak. Yang pertama ialah keterangan masa. Pukul berapa? Pada pukul 8 pagi. Pada pukul 5 petang. Itu keterangan masa. Yang kedua, keterangan tempat. Tempat tu di mana? Dia menangis di dalam bilik. Di dalam bilik ialah tempat. Dan yang ketiga ialah keterangan tujuan. Dia menangis kerana lapar. Kerana lapar tu ialah keterangan tujuan. Okey, dalam ayat cikgu ni, dia menangis sepanjang hari. Sepanjang hari ialah keterangan apa? Masa. Ha, pandai. Masa. Betul. Ingat ya anak-anak, sepanjang hari bukan objek. Walaupun ayat ni ada tiga perkataan, dia menangis sepanjang hari, empat perkataan, tetap ayat aktif tak transitif. Okey, boleh faham tak? Boleh. Okey, kita tengok contoh yang kedua. Pokok itu membesar. Ini ialah ayat aktif tak transitif. Pokok itu ialah apa? Subjek. Membesar ialah? Tak transitif. Jadi ayat ni lengkap tak lagi? Lengkaplah. Tetapi ini ayat mudah. Ayat yang orang kata kalau cikgu nak bagi markah pun, markah yang awak dapat markah baik je. Bukan markah sangat baik. Okey? Ayat mudah. Okeylah betul. Tu tak salah. Okey? Tapi markah dia antara baik dengan sangat baik. Ini markah baik. Okey? Baik. Sekarang cikgu nak tunjuk ayat yang ada sangat baik. Masih ayat aktif tak transitif, ada subjek, ada kata kerja tak transitif dan ada keterangan. Pandai. Keterangan apa? Masa. Dengan cepat? Masa. Ya, betul. Pokok itu membesar dengan cepat juga ialah keterangan masa. Okey, awak tengok ayat cikgu, kalau tak ada objek pun awak faham tak? Pokok itu membesar. Awak faham tak ayat cikgu? Faham kan? Pokok tu daripada awak beli dulu anak pokok kecil 5 tahun ataupun setahun akan datang, dia dah tinggi. Dia dah makin tinggi dan makin besar. Awak boleh nampak benda tu. Jadi ayat ini ialah ayat aktif tak transitif. Awak nak bagi nampak ayat awak tu lagi hebat, awak tambah pula tu. Pokok itu membesar dengan cepat. Okey, faham? Faham. Okey, cikgu nak bagi contoh yang ketiga. Baik, ayat yang seterusnya. Kanak-kanak sedang mandi. Siapa je tak faham perbuatan ni? Kanak-kanak ialah subjek. Kata nama. Sedang mandi ialah? Kerja tak transitif. Okey, betul. Ini ialah ayat tak transitif. Okey. Cikgu tambah keterangan. Keterangan apa ni? Tempat. Ingat ya, ini ialah keterangan, bukan objek ya. Kanak-kanak sedang mandi di kolam. Ayat arti tak transitifnya ialah kanak-kanak sedang mandi je. Dah cukup dah. Dah betul dah. Dapat baik. Tapi bila awak tambah keterangan di kolam, oi dapat sangat baik. Cara untuk mengenal pasti jenis ayat aktif. Kadang-kadang kita keliru, transitif ke tak transitif. Okey, melalui persoalan apa? Contohnya, Faiz sedang makan nasi goreng. Awak tengok perkataan makan ni, nak tahu dia ayat apa? Transitif atau tak transitif? Awak tanya balik diri awak, Faiz sedang makan. Makan apa? Kalau awak boleh jawab dia makan apa, itu ialah ayat aktif transitif. Kalau lah cikgu tak tulis nasi goreng, makan apa? Lepas tu awak boleh jawab, dia makan nasi goreng, dia makan ayam goreng, dia makan pizza, dia makan steak ayam. Contoh kan? Zulfa sedang menangis. Okey, Zulfa sedang menangis. Ayat ni ayat apa? Ada subjek, ada kata kerja tak transitif. Ayat ini ialah ayat? Transitif. Ya, ayat aktif tak transitif. Sebab bila cikgu tanya apa, Zulfa sedang menangis. Menangis apa? Tak payah jawapan pun, sebab bila kita sebut menangis, kita dah tahu macam mana orang menangis. Betul tak? Betul. Baik, dah sampai bahagian? Kita mulakan dengan soalan yang pertama.
Soalan cikgu senang je. Cikgu bagi soalan, cikgu bagi dua pilihan jawapan, kena pilih salah satu. Okey, soalan yang pertama berbunyi, kakak mencuci baju itu. Antara kedua-dua jawapan ini, yang mana satukah yang betul? Itu ialah ayat aktif transitif. Sebab dia ada objeknya ialah baju itu. Okey, kakak ialah jet. Mencuci ialah sahaja transiti. Pandai. Okey, nombor dua. Mak Siti menggoreng jemput-jemput pisang. Ayat aktif transiti sebab ada objek. Okey, apa objeknya? Jemput-jemput pisang. Okey, betul Ihsan. Ayat ini ialah ayat aktif transiti. Okey, nombor tiga. Mereka sedang berkebun di kampung. Ayat apa ni? Ayat aktif transitif. Okey, mari kita tengok jawapan. Jawapannya ialah ayat aktif transitif. Kita tengok soalan yang keempat. Amani membeli sebuah rumah. Ayat ini ialah ayat aktif transitif. Amani membeli sebuah rumah. Amani subjek. Membeli kata kerja. Objeknya ialah Sebuah rumah. Betul ke? Okey, mari kita tengok. Tepat sekali. Ayat ini ialah ayat aktif transitif. Sebab Amani ialah subjek. Membeli kata kerja transitif. Sebuah rumah ialah objek. Kini kita sudah tiba di penghujung perkongsian cikgu pada kali ini. Sila klik pautan yang telah diberi di bahagian deskripsi video ini untuk mendapatkan latihan. Sila lengkapkan latihan tersebut dan serahkan kepada guru mata pelajaran Bahasa Melayu di sekolah kamu. Baiklah murid-murid, kita sudah sampai di pengakhiran perkongsian cikgu pada kali ini. Sebelum cikgu mengundur diri, jangan lupa like, subscribe dan tekan butang loceng di sebelahnya bagi mendapatkan notifikasi video-video cikgu yang baru. Semoga kita berjumpa lagi. Bye!